Oke, okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Hari ini kita akan teruskan perbincangan dengan our last part of reproduction, which is berkaitan dengan fertilization, embryogenesis dan juga pregnancy. Tetapi yang more important, the most important part adalah the pregnancy part lah. In which I have given you the lecture and then I have asked you to do the worksheet as well as the past year questions, including the usual quizzes that I have provided and I have made. So awak kena buat lah. But we are preparing you for the IPSKM. Okay, so basically for today's lesson, apa yang kita akan buat adalah we going to discuss the worksheet and maybe the past year sedikit, because I baru perasan past year I already give you the answer and the answers last week. So tengoklah, saya akan discuss worksheet dulu. And then kalau ada masa baru saya akan discuss past year. Otherwise I wouldn't be discussing the past year. Then I discuss worksheet tu dulu lah. Okay, because saya dah buat according to the syllabus. And then kemudian apa yang kita akan buat adalah pada kita akan discuss pagi ni sampai kurs let's say 9 lebih, kita akan discuss worksheet sahaja. After that, selepas itu apa yang kita akan buat adalah saya akan bagi awak tengok lecture chapter 10. Kita akan habiskan chapter 9 hari ni dan kita akan start terus chapter 10 hari ini. Okay, awak tak boleh tak tengok. Okay, nanti habis je ni you kena tengok the lecture yang telah saya upload di Google, di GC dan juga di YouTube. Sila tengok. Hari ni saya nak minta awak tengok. Kenapa saya minta awak tengok hari ni? Because dalam 2 jam memang sempat siap. Kerana apa? Because esok saya akan buat saya punya set revision. Saya punya trial saya yang buat. Trial set saya yang pertama. Saya ada 3 set trial. Saya nak buat 3-3. Saya nak awak buat yang pertama pada esok tengah hari. That's why I ask you to watch the lecture hari ini supaya awak boleh jawab past year, awak boleh jawab trial saya esok. Dan juga pada hari Khamis ini kita ada trial unit bio. Yang tu esok saya punya. Hari Khamis tu unit bio punya. So kita akan buat oleh yang demikian untuk supaya awak tidak panik, marilah kita tengoklah lecture. At least kita dah ambil lecture. Next week, hari Isnin, baru kita discuss past year chapter 10. Past year chapter 10 tu awak buatlah. Nanti awak dah tengok lecture, awak boleh terus buat. Tak banyak rasanya, memang tak banyak. And then next week baru kita bincang the past year. Cuma minggu ini kita nak start revision lah. Next week pun kita akan start. Kita akan buat saya punya second set trial. Supaya kita nak discuss benda itu eh. Itu yang saya boleh buat lah. Saya akan buat discussion trial saya. Okay, clear? Dengar? Dengar, sir. Dengar, Dengar, sir. Solid copy. Okay. Good. Dan untuk pelajar, nantilah. So, kita akan start dengan worksheet teruslah. Okay, supaya kita tak nak buang masa. Semua boleh nampak ke skrin saya? Boleh, sir. Sudah present ke ni? Sudah kan? Ya, yeah, sir. Belum? Sudah, sir. Ya, yeah, ya. Yeah. Sudah kan? Ya. Yeah. Nampak tak ni? Worksheet pregnancy? Nampak. Okay. So, tolong respon Alright. So, answer all questions. Figure 1 shows the hormonal cycles in women during her pregnancy. Hari ni kita nak discuss dan kita nak berbincang lah dengan lebih lanjut apakah yang berlaku ketika perempuan itu mengandung. Okay, saya akan ceritalah apa yang saya tahu supaya awak excited sikit nak pregnant dan nak beranak. Okay, untuk pregnancy, apa yang awak kena faham adalah kita bahagikan dia kepada 3 bulan pertama yang kita panggil first trimester. Kita bagi dia kepada 3 bulan yang kedua iaitu second trimester and then the last one adalah third trimester sebelum adanya perempuan itu beranak. Okay, perempuan akan mengandung yang normalnya adalah 9 bulan 10 hari. Jadi 3 bulan yang pertama, bulan 1 sampai 3 itu adalah first trimester. Bulan yang keempat sampai yang keenam itu dipanggil second trimester. Dan the last one pada bulan ketujuh sampai dia beranak itu kita panggil third trimester. Kenapa dia dibahagikan kepada 3-3? Kerana setiap 3 bulan itu
berlakunya perkara yang berbeza di dalam kandungan. Contohnya 1/3 pada ketika ini adanya budak itu, janin itu start dia nak develop dia punya nervous system dan sebagainya. And then bulan keempat yang keenam dia adalah all this fetal programming. Dan 7-9 pada ketika ini baby adalah dekat grow yang paling tinggi, at the highest growth. Okay. Memang 3 bulan ini the development of the baby itu adalah berbeza. That's why kita bahagikan 3-3-3. So kita start dengan early pregnancy. The corpus luteum is formed following ovulation and persists during first trimester of pregnancy. Soalan cakap corpus luteum ini terbentuk sejurus selepas. Following ini maksudnya sejurus selepas. Tolong take note. Sejurus selepas ovulation, adanya formation of corpus luteum and persists during trimester of pregnancy. Explain why corpus luteum's activity is higher in the first trimester compared to the second trimester. Kalau kita tengok the first trimester, okay, pada first trimester, corpus luteum activity, okay, dia sangat tinggi. Sebelum kita jawab soalan, awak tengok dulu gambar rajah. Awak jangan panik, memang gambar ini macam wow, banyaknya hormon. Tetapi kita fokus kepada yang kita dah belajar sahaja. Contohnya adalah HCG, the one yang warna biru. And then kita fokus kepada progesterone yang warna purple. And then kita tengok corpus luteum activity. Okay, you tengok itu sahaja. So and then awak tengoklah soalan ni adanya hormon Z, hormon Y. Kalau ada Y and Z tu maksudnya dia akan tanyalah. Okay, so akan dia tanya, why is corpus luteum activity is higher in the first trimester compared in the second trimester? Kenapa ketika perempuan itu awal-awal mengandung corpus luteum activity itu tinggi? Ini. Awak boleh nampak corpus luteum activity itu tinggi pada ketika ini. Apa yang corpus luteum buat? Dia secret hormon apa? Progesterone. So kita relate balik dengan dia punya function. Dia secret ataupun release progesterone. Progesterone ni apa efek dia? Apa yang progesterone ni buat? Kepentingan dia? Maintain endometrial wall. Good job. Dia akan maintain endometrium wall. Bila dia maintain endometrium, apa kaitan dengan pregnancy? Implantation. Yes. Endometrium ini adalah site for implantation. Maksudnya bila endometrium is maintained, ada implantation itu berlaku tak? Ada. Implantation berlaku. Jadi bila ada implantation, perempuan tu akan pregnant. Maksudnya dia tidak ada keguguran lah. No miscarriage. So ini yang kita nak discuss dalam soalan ini. So awak start lah. Okay, kenapa corpus luteum activity is higher in the first trimester compared to the second trimester? Awak kena tahu pula apa yang berlaku dekat second trimester. Pada second trimester, okay, sebelum untuk bayi itu hidup, dia memerlukan uri, placenta. Apa itu placenta? So kalau selukis, if let's say selukis perempuan punya endometrium dekat sini, di sini adalah endometrium belah kanan. Apa yang berlaku, ini bayilah. Ini lukisan se yang sangat mudah lah, tapi bukan macam ni. Ini tangan dia ke belakang. Jadi macam mana, how does the baby ni dapat the nutrient? Awak kena tahu, baby ni adalah satu entity. This one adalah satu entity. Mother itu sendiri adalah satu entity. Dua entity yang berbeza. Bayi ni boleh makan ke? Masa dia dalam perut ibu, boleh makan ke? Dia boleh mengunyah tak? Tidak. Hello? Tidak, bayi boleh makan ke dalam perut? Tidak. Jadi macam mana dia obtain all the nutrient, especially oksigen? Macam mana dia boleh obtain oksigen? Dalam ketika kandungan, bayi itu tidak ada, memang tidak expose kepada luar. Jadi dia duduk diam je. Jadi macam mana dia boleh dapatkan oksigen dan nutrient? Dekat pusat dia itu akan ada this what we call allantois, tali pusat. Awak pergi tengok pusat awak sekarang, itu adalah jalan masuk, jalan keluar kepada oksigen dan carbon dioxide. Berada dekat di tengah-tengah perut, this one adalah tali pusat yang dipanggil allantois. Dan tali pusat ini macam mana dia connected dengan ibu punya rahim? Adanya di satu structure yang berbentuk disk, macam sebiji, macam frisbee yang awak main tu.
Itu yang dipanggil placenta. Inilah dia yang panggil uri ataupun bahasa Inggerisnya placenta. Placenta inilah tempat di mana adanya oksigen daripada mother dibagi kepada baby. Oksigen, nutrient, okay, ibu tu dia akan pass all that dia punya oksigen dan nutrient melalui placenta masuk ke dalam allantois pergi ke baby. Baby pula akan respire oksigen, carbon dioxide, sorry. Dia akan release carbon dioxide dan waste. Carbon dioxide and waste daripada baby pergi ke mother and then mother pula yang akan bawa keluar daripada dia. Okay, adanya exchange. Jadi placenta itulah yang perantara kepada ibu, kepada bayi dan juga ibu. Dan placenta ini dia akan release progesterone. Bila dia ada dia release progesterone kepada siapa? Kepada endometrium inilah. Dia akan release progesterone untuk maintainkan progesterone ini. Tetapi pada awal-awal pada first trimester apa berlaku, placenta ini masih not yet developed. Jadi apa yang berlaku adalah that's why corpus luteum itu ada. Sebab corpus luteum dia akan release progesterone. Okay, this one dalam uterus. Dekat ovary itu sendiri akan ada corpus luteum. Pada awal-awal pregnancy, corpus luteum inilah yang akan release progesterone kepada endometrium untuk memastikan first, bayi itu tidak keguguran dan yang kedua endometrium itu tidak runtuh lah. Pada awal-awal pregnancy, corpus luteum yang make sure progesterone itu di-release. Bila dah second trimester, bila dah ada placenta, perlu tak corpus luteum lagi? Tidak. Tidak. There's no need for corpus luteum anymore when placenta is fully developed. But in the during early pregnancy, the placenta has not yet fully developed, and corpus luteum akan ambil alih tugas dia sebentar. That's why activity corpus luteum ini pada awal pregnancy adalah tinggi. Bila second trimester, bila placenta dah develop, tak perlu dah corpus luteum. That's why corpus luteum activity akan drop dan dia akan degenerate lah bila placenta dah ada. Tetapi awal-awal dulu placenta tak ada. Okay? So explain why corpus luteum activity is higher in the first trimester compared to the second trimester. Kita kena cakap because placenta has not yet fully developed during the first trimester. Placenta belum lagi, has not yet fully developed in the first trimester. Itu satu markah. Itu jawapan dia yang pertama. Kenapa aktiviti corpus luteum ni lagi tinggi daripada second trimester? Sebab placenta ini belum lagi wujud. Bukanlah wujud, dia dah wujud. Cuma tak properly, tak fully developed lagi. Has not fully developed, bukan properly eh. Fully developed in the first trimester. Satu markah. Barulah kita cerita apa yang buat, apa yang corpus luteum ni buat. Corpus luteum dia akan secrete progesterone and estrogen. Okay, first. Okay, awak kena buat dua-dua hormon eh. Progesterone dia release, estrogen pun dia release. Tetapi primarily dia akan release progesterone more than the estrogen. Okay. Corpus luteum akan release progesterone pun boleh. Progesterone and estrogen pun boleh. Okay. Dia akan secrete progesterone. Okay. And then awak boleh cakap jugalah. Okay, progesterone tadi dia akan maintain endometrium, maintain implantation pun boleh. Ataupun awak nak katalah, okay, pada second trimester, barulah placenta tu akan take over the role of corpus luteum pun boleh. Okay, mana-mana sajalah. Placenta take over the role of corpus luteum in second trimester. Barulah awak boleh nampak corpus luteum pada second trimester dia akan degenerate. Hence corpus luteum akan degenerate in second trimester. Lepas ni awak nak kata progesterone akan maintain endometrium and maintain implantation pun bolehlah awak tambah je markah kat situ eh. Dia terima tiga markah. Sebab dia nak tiga markah, make sure ada tiga point. The first point, placenta has not yet fully developed in the first trimester. Corpus luteum secrete progesterone. Point ketiga, awak nak kata dia maintain endometrium, maintain implantation pun boleh. Kalau awak nak kata cerita lain, placenta take over the role of corpus luteum in the second trimester pun boleh lah. Okay, make sure adanya
this cukup 3 markah. Ini latihan saya, saya tak kisah, saya okey je. Yang penting awak faham function of progesterone and kenapa corpus luteum ni awal-awal tu tinggi in the first trimester, second trimester dia dah tak tinggi. Okey, itu saja. So kita boleh katakan during first trimester placenta has not yet fully developed. Bila dah second sampai third trimester, barulah kita boleh kata placenta memang akan fully developed. So dia sendiri yang akan release progesterone and estrogen. Faham? Faham, sir. Which hormone plays a critical role in ensuring persistence corpus luteum in the first trimester? Dia tanya, hormon, saya tanya, hormon apa yang penting dalam memastikan adanya keadaan corpus luteum itu ada? Okay, corpus luteum itu ada, apakah hormon yang penting untuk memastikan adanya corpus luteum? What does this hormone do on corpus luteum? Apa yang hormon ni buat dekat corpus luteum? So basically, hormon yang penting dalam memastikan corpus luteum itu ada, tak lain tak bukan luteinizing hormone. LH ini dia yang akan promote the conversion of ruptured follicle. Okay, dalam bila dalam ovari tu, bila this follicle dah ruptured, dia release secondary oocyte keluar. Macam mana this follicle dia akan become the corpus luteum yang macam buah peach ini? LH akan convert this ruptured follicle kepada this corpus luteum. LH lah yang akan convert, promote the conversion of ruptured follicle kepada corpus luteum. Bila dia promote conversion, dia jugalah akan maintain the corpus luteum structure. Selain daripada convert, dia juga yang akan maintain the corpus luteum. Jadi function dia adalah dia akan memastikan corpus luteum is maintained. Maintain the corpus luteum structure ataupun kita boleh kata LH ensure, memastikan corpus luteum survival ataupun maintenance. Maksudnya sama. Okay, maintain corpus luteum structure ataupun memastikan ke survive apa in Malay ya? Ensure corpus luteum survival and juga maintenance. Mana-mana pun kita terima 2 markah. Okay? Sir. Ya, sayang. Kenapa jawapan dia bukan HCG? Bukan human chorionic gonadotropin? Yes, sir. Oh, sekejap. Betul juga kan? Boleh juga kan letak HCG. Actually LH ni pun sama juga maintain sebenarnya. Tapi HCG tu boleh juga. Tambah di sini, selain pada situ actually 2 hormon eh. Thank you eh. Boleh tambah HCG ataupun nama penuhnya adalah ejaan human CHO RIO NIC. Okay. Lagi GO okey. NA DO TRO PIN. PIN. Okey, yang kedua adalah human chorionic gonadotropin. H ni kena huruf kecil, sorry. Yang kedua awak boleh juga letak human chorionic gonadotropin. HCG, human chorionic gonadotropin. Chorionic ni menunjukkan inilah pregnancy. Gonadotropin HCG dia juga yang akan maintain the corpus luteum. Sama juga function dia eh. Maintain the corpus luteum structure. Okay. HCG ataupun LH. Tetapi kalau dia tanya awal-awal itu apakah hormonnya, memang lebih kepada HCG eh. Thank you eh sebab tegur eh. Lebih kepada HCG lah pada awal-awal pregnancy. Human chorionic gonadotropin. Tetapi ia juga dibantu oleh LH. Kalau soalan tanya siapa yang tukar the ruptured follicle kepada corpus luteum, jawapannya LH lah. Tapi kalau kepada maintenance in early pregnancy, jawapannya human chorionic gonadotropin. Sebab adanya implantation itulah yang akan promote the release of HCG. Okay? Good job. That's why kita boleh nampak eh dekat dekat awal-awal pregnancy, kalau kita tengok graf balik, kalau saya zoom ke atas balik,
awak boleh nampak in the first trimester corpus luteum punya aktiviti tinggi apabila both awak boleh tengok hormon HCG ini juga tinggi. Ini adalah HCG lah. Disebabkan hormon HCG ini tinggi, corpus luteum aktiviti juga akan tinggi. Maksudnya sekarang kita sendiri boleh deduce bahawa HCG itu memainkan peranan dalam memastikan corpus luteum aktiviti ini adalah terjaga. Dan awak boleh nampak lepas saja second trimester, during in the second trimester, HCG punya level drop plus placenta. Corpus luteum punya aktiviti pun akan drop. Maksudnya HCG ini memang pentingnya adalah untuk maintenance and the survival of the corpus luteum. Okay? Daripada graf yang dia berikan ini. Yang lain tu nanti awak tengok. Yang graf lain tu kita tengok dalam second and third trimester. Untuk soalan PSPM subjektif pun dia boleh bagi graf . Dia boleh bagi graf tetapi dia akan tanya soalan dalam bentuk objektif lah. That's why I tak prefer sangat PSPM dalam objektif sebab dia lebih susah sikit. Tetapi taklah susah sangat kalau kita faham. Hormon X plays a critical role in pregnancy. What is hormon Y and event? Tak ada hormon X . Sorry, saya salah sini. Hormon Y . This one tukar . Hormon Y play a critical role in the pregnancy. What is hormon Y and event X? Hormon Y itu adalah estrogen. X itu adalah birth ataupun parturition. Macam mana kita nak tahu hormon Y ke hormon Y itu apa? Dia adalah estrogen. Senang saja. Okay, untuk kita tahu hormon Y itu apa, kita compare dia dengan progesteron. Purple ini adalah progesteron. Progesteron ini level dia akan always lagi tinggi daripada estrogen ketika pregnancy. Ketika first, second trimester sampailah nak hujung-hujung nak terberanak ni. Kini kira hujung-hujung nak terberanak lah ni. Okay, progesteron punya level akan lagi tinggi daripada estrogen. Progesteron punya level lagi tinggi daripada estrogen. Jadi awak boleh tengok hormon Y yang warna pink ini, dia punya level lagi low daripada progesteron. Bermakna Y itu adalah memang estrogen dan estrogen memang ketika perempuan tu nak terberanak dekat hujung-hujung second trimester, level dia akan lagi tinggi daripada progesteron. Okay? This one. Dekat sini awak boleh nampak ni perempuan nak beranak lah ni kiranya. This part awak boleh nampak estrogen punya level lagi tinggi daripada progesteron. Sebab apa? Secara general, progesteron ini dia akan function untuk memastikan perempuan itu pregnant, tidak keguguran. Okey? Tetapi estrogen ni function dia terbalik. Kalau progesteron tu nak prevent uterine contraction, maksudnya rahim awak daripada mengecut. Bila mengecut maksudnya dia tolak baby keluar. Kalau progesteron itu ketika perempuan mengandung, kita tak naklah ibu itu rasa nak terteran je. Bila terteran, bayi akan keluar. So progesteron ini punya level kenalah lagi tinggi sebab dia nak menghalang perkara ini daripada berlaku. But estrogen, dia terbalik. Dia pula promote the birth ataupun the contraction of the uterus. Jadi that's why progesteron ini kena lagi tinggi daripada estrogen ketika pregnancy. Tetapi ketika perempuan nak terberanak, kenapa nak simpan budak tu lagi? So kita nak promote, nak keluarkan dia daripada dunia. So that's why estrogen ni yang memang function dia promote uterine contraction. That's why dia lagi tinggi daripada progesteron yang menghalang daripada perkara ini berlaku. Sebagai contoh, okay, awak hanya ada kita ada 10 fellow dengan 10 budak. Let's say kita bagi analogi. Okay, kita ada 10 fellow dan 10 student. Setiap fellow akan menghalang student daripada pergi ke padang. Kalau awal-awal, if let's say, okay, awal-awal ini ada 10 fellow menghalang 10 pelajar, jadi maksudnya pelajar itu semua tak boleh nak pergi padang. Okay, tak boleh nak melakukan perkara itu. Sama juga macam ni. That's why progesteron ni yang menghalang daripada perempuan itu nak terberanak, dia kena lagi tinggi. Okay, kita nak prevent the action. But if let's say, dalam 10 fellow itu, 8 orang pindah, tinggallah 2 orang fellow. Dan setiap fellow hanya mampu menghalang seorang sahaja pelajar daripada pergi ke padang. Bila dah ada 2 fellow nak halang 10 pelajar, hanya 2 pelajar sahaja yang tak
yang tak pergi Padang, tetapi 8 orang tadi pergi ke Padang. Maksudnya sekarang kuranglah failure yang menghalang perkara itu berlaku. So that's why kalau kita tengokkan daripada estrogen, that's why pada hujungnya pregnancy estrogen punya level itu kena tinggi sebab dia yang promote berbanding dengan progesterone yang menghalang. Bila dia yang promote, maksudnya dia akan promote the birth itu berlaku daripada progesterone yang menghalang itu berlaku. Sebab kurangnya halangan orang yang menghalang daripada orang yang suruh buat. That's why estrogen punya level dia tinggi ketika nak terberanak. Dia tak boleh progesterone level tinggi. So kalau kalau kita fikir logik, kenapa let's say ibu itu lebih dia punya apa ni? Dia punya 19-10 hari ni dia terlebih, let's say terlebih 10 hari. Okay, kerana apa? Boleh dikatakan progesterone dia punya level adalah lebih tinggi eh. Patutnya progesterone punya level rendah kalau perempuan nak beranak, tetapi somehow perempuan itu progesterone level dia lagi tinggi daripada estrogen ataupun estrogen dia rendah sangat that dia tak boleh nak terberanak. Okay, oksitosin dia pun rendah sangat dan dia tak boleh nak terberanak. Jadi kita akan induce lah dia untuk dia label lah. Yang tahu boleh baca sendiri. Okay, so hormon Y itu adalah estrogen, X itu adalah birth. Which organ secretes this hormone Y in the second trimester until event X? Soalan pertama tanya organ apa yang release hormone Y? Estrogen. Tukar estrogen in the second trimester until event X, iaitu birth. Explain the importance of progesterone level to be higher than hormone Y up to the middle of the third trimester. Soalan ada dua tanya soalan. Okay, satu dia tanya organ apa yang release estrogen. Dan soalan yang kedua dia tanya apakah kepentingan progesteron itu kena lagi tinggi daripada estrogen ketika sampailah middle of the third trimester. Apakah kepentingan progesteron punya level to be higher than the estrogen? Yang actually saya dah explain lah tadi. Okay. First organ yang release dia adalah placenta. Okay. Kenapa? Apakah kepentingan? What is the importance of progesterone level to be higher than hormone Y? Sebab apa? Macam mana dia prevent the birth? Sebab awak kena kata high level of progesterone inhibits oxytocin production in posterior pituitary gland. Okay? Oxytocin inilah another hormone yang akan promote, it's not hormone lah, is it hormone? Yeah, dia adalah hormone yang akan memang promote uterine contraction. Dia yang akan promote rahim awak untuk mengecut. Mengecut maksudnya push eh, push keluar. Push baby tu keluar. Jadi tak bolehlah ketika ibu itu mengandung pada bulan keempat contoh. Dia tak boleh ada uterus tu mengecut. Otherwise, bayi itu akan lahir stillbirth. Eh. Kita panggil stillbirth. Means lahir tu terus meninggal eh. Stillbirth ni lahir anak yang meninggal eh. Stillbirth. Kita tak boleh. Bayi pula, okay, ini adalah extra info, selagi dia tidak melepasi second trimester, dia punya chance untuk hidup adalah sangat-sangat rendah. Maksudnya bayi, let's say dia dah bulan yang pertama sampai bulan kelima, kalau dia lahir pada bulan kelima, dia lahir pramatang dan memang kemungkinan dia akan matilah meninggal. Okay, bayi dia memang kena lahir sampai at least lah bulan ketujuh tu dia kena, baru dia boleh diberanakkan. Tetapi dia akan sangat-sangat-sangat kecil dan memerlukan bantuan lah. Okay. Sampai kena bulan yang ketujuh barulah dia boleh hidup. Okay, senang cerita. Okay. Tak boleh kurang daripada itu. Kalau kurang daripada itu memang akan stillbirth. Jadi maksudnya ketika distempo, perempuan tak boleh ada uterine contraction. Rahim perempuan kena tak boleh mengecut. Dia kena relax saja. Bayi sebab dia tak boleh nak push, tak boleh. Okay, otherwise nanti bayi itu akan lahir dalam keadaan yang meninggal. Okay, jadi hormon apa? Akan ada satu hormon yang akan promote uterine contraction. Dan inilah yang dipanggil oksitosin. Oksitosin memang akan promote uterine contraction. Jadi, oksitosin punya level ketika perempuan itu pregnant, perlu tinggi ke perlu rendah? Supaya tak ada contraction. Rendah. Kena rendah.
Jadi oksitosin punya level ini kena rendah. Siapa yang akan memastikan oksitosin punya level rendah? Tak lain tak bukan hormon progesteron. That's why hormon progesteron ini kena tinggi ke kena rendah ketika perempuan mengandung? Tinggi. Kena tinggi. Dia yang menghalang oksitosin itu dihasilkan. Bila dia yang menghalang oksitosin itu dihasilkan, maksudnya dia sendiri kena tinggilah. The level kena tinggi supaya oksitosin itu rendah. Bila oksitosin rendah, barulah tak ada uterine contraction. Barulah perempuan itu akan pregnant seperti biasa. Okay? Jadi, progesteron akan inhibit oksitosin production in posterior pituitary gland. Tambahlah sikit. Kenapa? Because high level of oxytocin promotes uterine contraction ataupun oxytocin causes contraction of the uterus smooth muscles pun boleh. Okay. Awak nak kata uterine contraction sahaja pun boleh. Nak kata adanya smooth muscle of uterus pun boleh. Jadi high level of progesterone prevents uterine contraction. Secara tidak langsung, bila progesteron punya level itu tinggi, dia sendiri akan prevent uterine contraction dengan cara apa? Memastikan oksitosin punya level adalah rendah. Okey, ini adalah kaitan dia. High level of progesteron, okey, inhibit oksitosin production, hence prevent uterine contraction. Okey, 5 markah. Ataupun awak boleh kata progesteron prevents premature birth. Dia akan memastikan kelahiran pramatang. Kita tak nak lahir pramatang. This is what happened to my arwah abang. Patutnya saya ada abang tapi saya abang meninggal. Susulah jadi abang. What happened is that my mother, dia beranak pada bulan yang ketujuh. I ingat lagi, my dad cerita. So my arwah abang Amir Muhammad Azhar dilahir pada bulan yang ketujuh. Bila bulan yang ketujuh, dia masih tidak cukup development. Bila dia masih tak cukup development, memang masa dia lahir itu dia kena memang ada tube lah, pakai tube oksigen, and he was so small, you know, that memang tak mampu untuk survive. And then I think few days after that my arwah abang meninggal, and then disebabkan inilah yang kita panggil premature birth. Lahir yang tak cukup matang. Okay, for the Muslim, you know, if you have the figure, if let's say the bayi itu ada rupa, kita kena kebumikan mengikut syariah lah. Okay, so my abang pun ditanam lah. Kita kafankan, my dad kafankan, and then tanam lah. Okay, ada je kubur dia dekat kampung. Memang kecil je kubur dia, like literally besar laptop je sebab dia pun kecil kan. So itu yang berlakulah untuk seorang bayi itu survive, dia memang kena lahir pada bulan ketujuh dan ke atas sampailah bulan ke-9. Kenapa? What is the importance? Kerana pada, kalau awak nak tahu ini adalah pada third trimester lah ni kiranya. 7 ke 9, bayi itu memang dia punya grow keseluruhan, the general growth berlaku exponentially. Bayi itu pada awal-awal pregnancy 1 sampai bulan 6, dia punya growth tu ada, cuma slow. Tetapi bila masuk bulan 7 ke 9, that's why ibu pada bulan ke 7 ke 9 perut dia cepat gila besar. Sebab bayi itu sendiri memang grow paling laju pada bulan 7 dan 9. Secara logiknya, kalau bayi itu lahir pada bulan ke-7 dan sebelum, dia tak sempat lagi nak ada grow yang maksimum ni. Yang kita kata get maksimum lah. Okay. Jadi that's why my arwah abang dia tak survive lah, sebab my arwah abang dia tak sempat nak hadapi this one. General growth itu tidak berlaku. Okay, dia tak sempat lagi nak grow exponentially, so dia lahir dengan pramatang dan tak sempat lah, tak mampulah nak support diri dia sendiri dan dia pun meninggal lah. Okay, that's why untuk awak kena pastikan awak lepas dulu second trimester. Okay, then awak hanya perlu makan sajalah for the women untuk support the baby punya growth. Sebab ia berlaku, the baby, bayi punya growth adalah yang paling tinggi, yang paling laju pada third trimester.
That's why perempuan pun memang senang sangat nak membesar pada ketika ini, eh. Okay, gitu. Dan macam Dr. Pakasik Puan rasa ni. Macam saya cerita. Kita habiskan dulu, nanti saya cerita saya pregnancy lagi. So what are the key hormonal events in triggering the event X? Awak tengok dua markah dan tengok soalan. What are? Ada dua lah ni, lebih pada satu. The key hormonal events in triggering event X. Apakah key hormonal event yang akan trigger the birth? Untuk birth itu berlaku, dia melibatkan dua hormon. First adalah estrogen dan juga progesterone. Yang mana satu hormon yang akan promote uterine contraction? Estrogen. Estrogen dia akan promote uterine contraction. Dia yang akan promote rahim itu untuk mengecut. Jadi, untuk perempuan itu beranak, estrogen kena lagi tinggi ke kena lagi rendah? Tinggi. Lagi tinggi. Progesterone ini dia pula prevent uterine contraction, kan? Jadi, perlu ke progesterone ini tinggi masa nak beranak? Tidak. So, dia kena? Level dia kena? Tinggi ke rendah? Rendah. Jadi inilah dia key hormonal events dalam triggering the event X, iaitu the birth. First awak kena kata adanya the declining level ataupun adanya drop. The level of progesterone drop pun boleh, ataupun declining level of progesterone satu markah. Jangan lupa letak satu lagi N, the inclining level of estrogen ataupun adanya rise of estrogen. Ada dua ini satu markah. Ada soalan? So, kalau saya tulis releasing of oxytocin hormone? Pun boleh juga. Tetapi sebelum ada release of oxytocin hormone, kena progesterone ni dulu kena drop, baru ada oxytocin. Faham? Faham. Thank you, sir. Okay. So, utamakan dua ini dulu. Adanya drop of progesterone and rise of estrogen. Nak tambah sini adanya increase of oxytocin pun boleh, tambahlah. Increase of oxytocin pun boleh. Tetapi awak kena faham, sebelum adanya increase of oxytocin, apakah puncanya? Ini puncanya. Drop of progesterone inilah puncanya adanya increase of oxytocin. How does event X, how does birth relates to the hormone Y? Explain by relating the roles of hormone Y in the event X. So macam manakah birth itu ada kaitan dengan estrogen? Apa yang estrogen buat? Explain dengan relate the hormones, the function, the roles of hormone Y in event X. So, so saya tanyalah apa kaitannya? Macam mana estrogen ini boleh promote the birth? So saya dah bagi clue relate dengan function, the role of estrogen dalam beranak. So awak boleh katalah, okay, increasing level of estrogen, okay, estrogen increases myometrium sensitivity towards oxytocin. Apa itu myometrium? Myo ni apa? Muscles, pandai. So basically dekat rahim perempuan, yang ni saya dah explain dalam kuliasa, rahim itu yang sebesar penumbuk je sebenarnya, dia ada banyak tisu, dia adalah organ. Bila kata organ, dia ada banyak tisu. Dalam dia itu sendiri, itu adalah dia endometrium itu, itu adalah epithelial. Itu adalah epithelial cell. Tempat pelekatan itu adalah epithelial basically. Tetapi di luar dia ini, lapisan luar akan ada smooth muscle yang bentuk spindle shape ni. Kotak macam mana perempuan tu nak beranak, kan? Kalau tak ada muscle. Luar itu adalah smooth muscle. Dibaluti oleh smooth muscle. Smooth muscle inilah, kalau saya ambil satu, dia akan contract and relax. Kalau perempuan itu mengandung, dia akan relax. Means dia lembik, dia lembut je. So dia akan kembang lah, dia boleh expand. Okay. Dia boleh relax.
Tetapi kalau ada oksitosin, if let's say ada oksitosin, semalam oksitosin, kalau oksitosin datang, apa berlaku? Dia akan contract, dia akan mengecut, dia akan mengecut tu dia push ke dalam lah. Jadi dia akan push whatever inside akan ke luar. Ketika pregnancy, oksitosin ini tak boleh ada. So bila oksitosin tak ada, contraction tak ada, tak adalah bayi itu dipaksa keluar. So tidak akan adanya premature birth. Tetapi macam mana, apa kaitan dia dengan estrogen? Oksitosin ini adalah peptide, functional protein. Peptide boleh ke cross plasma membrane? Tidak boleh. Boleh. Sebab dia bukan, dia ada charge. Tetapi macam mana oksitosin ini dia boleh bagi tahu adanya, dia bagi tahu muscle ni untuk contract? Macam mana dia nak bagi tahu muscle ni untuk contract? Apa berlaku? Dia akan bind, dia akan datang dekat smooth muscle punya surface dan dia akan bind dekat dia punya receptor. Receptor ni adalah protein yang akan terima kedatangan oksitosin. Bila oksitosin ini dia bind dekat reseptor dia, reseptor dia inilah yang akan bagi tahu dekat muscle ini untuk contract. Oh, oksitosin bind dekat dia punya reseptor. Bila dah ada oksitosin bind dekat reseptor, oh maksudnya sekarang aku kena contract, so dia contract. Okay? Tetapi pada awal-awal pregnancy, apa berlaku? Oksitosin punya level tak ada, reseptor itu sendiri tiada, jadi tak ada contraction, jadi muscle itu boleh relax. Tetapi bila perempuan tu nak beranak, oksitosin punya level dah tinggilah sebab progesterone level drop dan reseptor punya expression, dia kata expression maksudnya lagi banyaklah reseptor itu dihasilkan, maka contraction pun akan lebih meningkat. Siapa yang akan trigger the expression of receptor? Di sinilah estrogen. Kalau ada estrogen, ada tak receptor, oxytocin receptor? Soalan saya ulang. Kalau high level, kalau estrogen punya level tinggi, maksudnya estrogen itu ada, ada tak oksitosin reseptor? Ada. Ada? Ada. Ada. Sebab estrogen inilah yang akan trigger expression, transcription and translation of oksitosin reseptor gene. Maksudnya kalau ada estrogen, adalah oksitosin reseptor. So akan adalah oksitosin reseptor. Jadi akan lebih banyak oksitosin yang akan bind dekat reseptor dia. Bila lagi banyak oksitosin bind kepada oksitosin reseptor, maka contraction juga akan diberitahu supaya lagi cepat contract, contract lagi, contract lagi. Okey? Dan estrogen inilah kaitan estrogen dengan contraction. Sebab apa? Dia yang akan promote the oxytocin receptor expression. Kalau estrogen tak ada, tak ada oxytocin receptor, tak adalah contraction. Tetapi bila ada estrogen, adanya oksitosin reseptor, tambah oksitosin pula memang ada pada ketika ini, maka akan adalah contraction. Ini yang kita katakan sensitivity. Maksudnya sekarang the endometrium itu, sorry, the uterus itu lagi sensitif kepada oksitosin sebab dia ada lagi banyak reseptor. Tetapi bila dia tak banyak reseptor, maksudnya dia tak sensitif lah. Okay, dia tak terlalu, dia tak, macam mana cakap? Sensitive means you senang nak, you senang nak terasa lah, senang cerita. Okay, estrogen ini dia senang nak terasa sebab apa? Sebab ada oksitosin banyak. Dan sebabkan dia ada banyak tangan yang nak pegang the oksitosin. Tetapi kalau dia kurang tangan, maka dia kurang sensitif lah. Dia, sebab dia boleh kurang rasa the oksitosin. Okay? Itu yang kita katakan sensitivity. First, awak boleh katakan estrogen akan increases the myometrium sensitivity.
ataupun awak boleh kata estrogen increases expression of oxytocin receptor on uterus. First, estrogen increases the expression of oxytocin receptor on uterus. Ada estrogen, adalah oxytocin receptor. Oxytocin pula memang akan promote uterine ataupun myometrium contraction. Bila ada oksitosin yang bind dekat reseptor dia, maka adalah contraction, jadi birth akan will be promoted. Okay. Yang ini awak kena tahu eh. This one. Takut nanti dia tanya dalam exam. Sikit lagi sebelum kita rehat sebentar. State 1 ada importance of estrogen ketika pregnancy. Awak boleh katalah support fetal development eh. Yang ni pun boleh juga. Maintain lining of endometrium. Dia pun nak memainkan peranan yang jugalah. Tapi dia tidaklah sangat. Tetapi awak boleh yang lain adalah memang dia akan support fetal development, organs and bodily system. Jadi estrogen daripada ibu itu sendiri akan promote, akan support fetal development eh. Sebab adanya estrogen. So awak tambahlah dekat sini support fetal development. Kalau itu adalah ada role of estrogen. Tetapi important yang estrogen ini memang dia akan, role dia adalah ni ya, promote oxytocin receptor expression. Okay, rehat 3 minit. By the way, saya baru dapat info. Exam punyalah dekat dah kan. Ni dapatlah memo. Apa ni kata diorang dah start nak susun kerusi. Nervousnya. Penyusunan kerusi. Proses penyusunan kerusi dan meja bagi peperiksaan. Oh, dah tadi main badminton lah luar. Itu juga. Okay, tak apa, tak apa. Aduh, dah nak exam dah kita. Yang mana? Kami kat rumah. Itulah. Memang begitulah ceritanya. Awak kena datang tahun depan lah. Exam, awak tetap akan kena ambil exam. Cuma exam tu ada second set. Second set lah. Tapi nanti saya akan open je lah revision ni. Cuma saya tak boleh lah nak ajar awak masa awak nak exam, lepas tu nak ajar juga kelas kan. So yang tu memang kena study sendirilah. Tapi bahan tu semua ada je. Cuma kena ingat-ingat balik lah. Cuma dia kena tunggu tarikh muat dulu bila. Hopefully-nya tak lama lah sebab nanti kan terlupa pula kan.
Begitulah. Sorry about that. There's nothing I can do about. Kita sambung sikit. Sepun dah tak larat ni sebenarnya. Okay, kita sambung. What is hormone? Nampak eh? Chemical R is also released by placenta during parturition. Chemical R is also released by placenta during parturition. Apakah chemical? Why is chemical R? Chemical R ini namanya adalah prostaglandin. Prostaglandin ini memang directly promote uterine contraction. Prostaglandin ini actually, kalau awak nak tahulah, saya explain sikit je. Dia ada berbanyak-banyak jenis. Setiap jenis dia tu akan membawa function yang berbeza. Yang ini kita generalizekan, prostaglandin promote uterine contraction. Tetapi pada masa yang sama, ada another prostaglandin yang akan menyebabkan rasa sakit. Okay? Ada satu prostaglandin yang akan memang menyebabkan rasa sakit. Dia causes the pain for the female to feel the pain. That's why perempuan, kalau awak beranak secara normal, kalau awak tak sakit, pelik lah. Memang akan sakit yang teramat sangat. Okay? In fact, sakit orang kata lah, perempuan nak beranak ni, dia punya sakit tu tak terbayang ya. Dan perempuan itu ketika dia beranak, you tahu sebelah kaki dia, ibaratnya sebelah kakinya di dunia, sebelah kakinya dekat kubur sebab memang dia antara hidup dan mati. Ketika perempuan itu beranak, ibarat tulang itu dipatah-patah ya, sebab dia tersakit sangat-sangat. Sebabkan adanya prostaglandin ni lah antaranya. Selain daripada, yelah awak tahu je lah dengan rabaknya, dengan kembangnya, awak ingat tak sakit ke? Cuba awak ambil. Awak ambil awak punya jari, awak korek awak punya lubang buntut. Itu pun dah sakit kan? Apatah lagi perempuan nak beranak eh. Sebab itu for the Muslim, we all know this lah. Sekiranya perempuan itu beranak, sejurus sampai perempuan itu beranak, dia suci daripada dosa kerana dia punya seksa nak beranak itu memang melepasi segala yang di dunia. That's why Tuhan ampunkan dosa dia yang sebelum ini. Dan dia lahir suci, sesuci bayi yang dilahirkan. For the Muslim, you should know this. Itulah kelebihan wanita. Memang sakit beranak itu, Tuhan itu sendiri memang anugerahkan you. Ibarat lahir di dunia ini dengan sesuci-sucinya, sesuci kain bersih. Dan for the female, for the Muslim, you believe that if you are meninggal ketika dan selepas bersalin, memang tak lain tak bukan tempat awak adalah di syurga Tuhan ampunkan dosa awak. Dahlah Tuhan ampunkan dosa awak, lepas tu awak pula meninggal, memang automatik awak masuk syurga Punyalah senang perempuan ni nak masuk syurga. Tetapi dalam neraka itu jugalah yang banyaknya perempuan. Hanya tu tak nak komen lebih lah. Lelaki pun banyak juga. Dan another thing kenapa bukan lelaki yang beranak? Ni saya nak cerita. Kenapa bukan lelaki yang beranak? Memanglah itu memang ciptaan Tuhan. Satu faham lah. But there are also explanations to it. Because lelaki, dia punya pain tolerance. Kebolehtahanan, kedaya tahanan dia terhadap kesakitan sangat rendah. Kosado macam mana pun tak payahlah nak flex your muscle in front of me. Male in general, dia punya pain tolerance dia sangat-sangat sangat rendah berbanding dengan perempuan. Perempuan ini dia punya tahan sakit tu power Contoh dia boleh tahan senggugut. Lelaki ni tak pernahnya mampu tahan senggugut. Yang awak tengok kat Instagram, kat TikTok tu, diorang ada buat macam electricity kan dekat bahagian bawah pusat untuk lelaki. Lelaki tak mampu nak tahan Perempuan boleh tahan. Sebab dia memang dah sentiasa hadapinya setiap bulan. That's why perempuan itu dipilih, terpilih untuk pregnant. Sebab pain tolerance dia adalah lagi tinggi. Yang kedua, lelaki ini kenapa dia tak layak untuk mengandung? Sebab lelaki punya kesabaran, patience adalah rendah. Lelaki ini secara general, ego dia tinggi. Bila ego tinggi, kesabaran itu rendah.
That's why dia tak sesuai nak pregnant. Kenapa? Mustahil lelaki itu mampu untuk membawa, mengendong bayi 9 bulan. Kerana patience dia, kesabaran dia adalah sangat-sangat rendah. That's why lelaki ni tak layak pun nak mengandung. Sebab dia tak mampu nak sabar dalam tempoh 9 bulan. Perempuan mampu. Okay. Dan yang ketiga, perempuan lelaki ini punya care, love itu adalah rendah. That's why memang kalau kita tengok kat TikTok ke kat Instagram, perempuan ibu itu yang tahu semua benda, anak itu punya tarikh lahir, waktu pukul berapa. Kadang aku tengok yang ayah ni pula tak ingat pun anak dia umur berapa, sekolah kat mana. Memang memang itu adalah secara sosialnya. Sebab itu perempuan ini, di tiga perkara ini, lelaki itu tidak layak untuk mengandung sebab first pain tolerance dia rendah, patience dia rendah, care and love dia juga adalah rendah, dan investment dia dalam reproduction itu sendiri adalah rendah. All this menyebabkan lelaki itu tak terpilih oleh Tuhan untuk pregnant, dan selayaknya hanyalah perempuan saja yang pregnant sebab perempuan itu daya tahan dia terhadap sakit adalah tinggi, kesabaran dia adalah tinggi, care dia itu adalah tinggi, dan investment dia dalam reproduction juga adalah tinggi. That's why perempuan itu layak untuk pregnant dan diampunkan dosanya selepas dia beranak. Special perempuan, lelaki tak special, kurang sikit lah. That's why lelaki ni, that's why kalau perempuan ni, you minta aje hantaran tinggi-tinggi, biarkan. Jangan aku Asafah Azim. Okay, kita teruskan sajalah nak cerita. Expand the positive feedback loops involving chemical R, oxytocin and uterine contraction. So ceritalah macam mana prostaglandin, oxytocin ini boleh promote uterine contraction. First, awak kena kata oxytocin is produced by posterior pituitary gland. Oxytocin promotes placenta to make prostaglandin. Yang ni ada dalam my lecture, I just want to go through saja. Oxytocin produced by posterior pituitary gland. Dia juga selain dari promote uterine contraction, dia akan pergi dekat placenta, dia suruh placenta buat prostaglandin. Both prostaglandin and oxytocin promotes uterine contraction. Jadi bila more uterine contraction, bila ada contraction, lagi banyak pula prostaglandin akan dihasilkan. Jadi saya cuba buat dalam ni lah. First, oxytocin dia akan pergi ke placenta. Sekarang kita ada dua, placenta. This one akan ada uterine, uterus, uterine contraction. Oksitosin memang akan directly promote uterine contraction. Pada masa yang sama, oksitosin juga akan pergi dekat placenta. Apa yang dia suruh buat? Placenta itu akan buat prostaglandin. Prostaglandin, I pendekkan saja. Prostaglandin. Prostaglandin ini promote uterine contraction. Awak boleh nampak dengan adanya oksitosin, prostaglandin, maka akan lagi banyak uterine contraction. Bila uterus itu contract, apa yang berlaku? Uterus itu pula, uterine contraction, dia akan suruh placenta untuk buat lagi banyak prostaglandin. Bila this one dah contract, placenta pun akan meningkatkan dia punya prostaglandin punya penghasilan. So bila adanya uterine contraction, dia ask placenta to make prostaglandin. Bila lagi banyak prostaglandin, maka akan lagi banyaklah uterine contraction. Okay. Simultaneously, lagi banyak uterine contraction, lagi banyaklah oksitosin akan dihasilkan. Bila oksitosin banyak dihasilkan, secara langsungnya dia akan promote more uterine contraction. Cerita dia, kita kena nak uterus itu kena contract sebab kita nak keluarkan bayi. Okay, in my lecture I dah beritahu, bayi itu tak boleh disimpan lama di dalam dalam rahim perempuan sebab bayi itu dia diselaputi oleh selaput tu. Dalam selaput itu ada air ketuban yang kita panggil amniotic fluid. Amniotic fluid. Kalau selukis macam ni, ini adalah karung bayi. Dalam ini ada bayi, let's say ada Prince Church dalam ni. Sini ada keliling bayi itu akan ada fluid, amniotic fluid, air ketuban.
Kenapa pula nak berair? Sebab this air ini akan act sebagai cushion kepada bayi itu. Let's say ibu itu terjatuh. Bila ibu terjatuh akan ada gegaran. Bila ada gegaran dekat rahim, jadi gegaran itu akan diabsorb oleh fluid ini supaya tidak affect the baby. That's why kena ada amniotic fluid. Tapi masalah dia pula, bila perempuan itu nak beranak, bayi itu dah start, Prince Charles ni dah start nak tarik nafas. Bila dia dah start nak tarik nafas, dia akan hirup sekali air ini ke dalam hidung dia, maka dia ibaratnya lemas. Air, bila air itu masuk dalam hidung, pergi ke paru-paru, maka lemas. Tak boleh. Kita tak nak Prince Charles lemas, tak nak. Kita tak nak. Jadi apa yang kena buat, uterus ni dekat tepi ini, muscles itu kenalah contract. Kena cepat-cepat push Prince Charles ni keluar. Sebab kalau tak nanti Prince Charles akan lemas. Jadi that's why sebelum beranak memang air ketuban yang akan pecah dulu. Dia akan keluar dulu, maksudnya sekarang dah tak ada air. Barulah Prince Charles ini akan dipush keluar daripada rahim ibu dia. Sebab adanya contraction, this one. Adanya uterine contraction. Siapa yang akan promote uterine contraction? First, adanya oksitosin yang akan promote uterine contraction. Oksitosin juga akan promote placenta untuk menghasilkan prostaglandin. Bila ada prostaglandin, maka akan ada uterine contraction. Semakin uterus itu contract, uterus ini akan suruh placenta untuk to make more prostaglandin. Maka akan ada more uterine contraction. More uterine contraction juga akan promote more oxytocin production. Maka akan promote more uterine contraction. Jadi lagi cepatlah Prince Charles itu akan dipush keluar daripada rahim ibu dia, dan Prince Charles pun tidak akan lemaslah. Okay? Sebab dia dah nak start bernafas, kan lemas pula. So itu yang kita tak nak lah. Alright? That's why apa-apa yang berlaku ketika nak beranak, kalau uri itu tak pecah, doktor sendiri yang akan pecahkan air ketuban ini. Sebab kita tak nak dia lemas lah. Okay? So more uterine contraction stimulate placenta to make more prostaglandin. Simultaneously, uterine contraction stimulates more oxytocin production. Bila ada more oxytocin, more prostaglandin, maka uterine contraction will be enhanced. Baby ataupun fetus will be delivered. Okay, maka keluarlah Prince Charles, wek, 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 melihat dunia di luar sana. Okay. Seronok tak? Excited tak nak beranak? Nak tahu, sir. Saya lelaki. Tapi kamu kena tahulah nanti wife kamu nak pregnant lah. Masa tengah tengok wife kamu meneran tu, awak ingat ni, okey, apa yang sedang berlaku dalam wife aku, oksitosin tengah dihasilkan. Oksitosin akan promote contraction. Okey, pada masa yang sama oksitosin tu dia suruh placenta buat prostaglandin. Prostaglandin pula akan promote lagi banyak wife aku nak meneran, uterus contraction. Contraction pula akan suruh placenta buat lagi banyak prostaglandin. So lagi bini aku nak meneran. Dia nak meneran tu pula, contraction tu akan promote more oksitosin release from anterior pituitary gland. So akan more contraction. So keluarlah anak aku sekian-sekian bin Hakim. Itu yang kita nak. Ketika bini awak tengah push tu, memanglah you akan pengsan tengok terkangkang dan berdarah, kan. Memang you akan pengsan. Obviously kalau sis pun akan pengsan. Tapi kita awak fikirlah, okay, teringat balik Sir Syadran ajar 10 tahun lepas. So macam mana bini aku nak beranak? Kalau you are able to explain this, ketika bini awak nak beranak, memang power lah. Ya, yeah, memang awak ada ayah yang hebat lah. Memang tak lah korang akan terfikir kan dengan bini menjerit-jerit lagi. Ya Allah. Okay, next. Breastfeeding is essential. Oh, lagi satu. Ketika perempuan, ni saya nak nasihat ketika perempuan you nak beranak memang perempuan akan emotional. Itu sah salah. Perempuan akan emotional and dia akan gain extra strength Memang ada case di mana that's why ketika beranak, tak payahlah awak pegang tangan laki awak Perempuan dia punya picit tangan laki dia tu sampai boleh patah And ini case yang benar. Perempuan bila nak beranak tu sakit sangat that dia memang gain extra strength
kalau dia pegang tangan husband dia memang boleh patah sebab sakit dan dia memang kuat. So that's why abang, abang nak pegang tangan abang, tak payahlah. Kau akan patah dengan tangan lelaki kau je. So you peganglah besi katil ke, whatever is there that the doctor ask you to pegang, you pegang tu je lah. Confirm tak akan patah. Okay, yang husband, awak boleh duduk tepi, awak suruh, awak kena motivate wife awak. Dan memang kita keberanak juga eh, memang perempuan akan extra emotional. Jangan nak marah wife awak eh. Kerana emotional itu sendiri akan promote more prostaglandin ni. Okay. Emosi itu akan promote both oksitosin dan juga prostaglandin release. Memang kita nak lah. Memang kita nak oksitosin dan prostaglandin itu dihasilkan. Primarily oksitosin ini. Kita nak oksitosin itu dihasilkan. Memang perempuan itu kena emotional. Supaya bila perempuan itu emo, lagi banyak oksitosin, lagi banyak uterus, lagi kuat uterine contraction, maka lagi senang dia nak terberanak. Tak ada dalam dunia ini eh perempuan tu nak beranak. Hihihihi. Time tu lah nak nyanyi lagu Twice lah. Time tu lah nak nyanyi lagu NCT lah, Sobangcha lah. Kan? Sobangcha. Kita nak menari, tak ada eh. Takkan ada di dunia ini. You yang nak buat hal. Time tu you nak berzikir insyaAllah lah. Tapi I don't think you have time for it lah because you basically nak. Memang you are terlalu emotional. So you nak mencarut ke apa, you mencarut lah. Tapi jangan mencarut kan. You nak marah, you marah lah. Bila marah itu, you memang akan promote uterine contraction. Memang you akan emosi. Sebab kita nak menghasilkan oksitosin ini. Ingat pesan sir, ketika awak nak beranak, kau janganlah gede-gede. Abang nak pegang. Tak payah, kau akan patahkan tangan lagi kau je. Make sure your husband is there untuk support you. But don't, janganlah pegang tangan dia. Memang patahlah tangan lelaki kau. Okay, kalau lagi-lagi kalau lelaki tu lembik, memanglah habis. Okay? Eh, macam-macam lah belajar hari ni. Macam kita pula dalam dewan beranak. Okay, ada soalan ke? Macam ada orang letak dalam chat. Tengok sikit. Super sayang, ya Allah. Ya, yeah, betul. Sir. Ya. Yeah. Macam mana orang, kalau yang orang apa tu, beranak di luar hospital tu, sir? Contohnya macam dia di hospital dan beranak, nak sakitkah tu? Kan dalam hospital kan orang biasa pakai ubat tahan sakit. Sir. Maksudnya dalam ketika nak sampai hospital dia dah beranak? Iya, yes, sir. Dia di luar hospital dalam dia beranak. Memang sakit lah. Memang sakit. Saya ingat lagi masa adik bongsu sir, dia maksa nak beranakkan adik bongsu sir. Masa tu dalam kereta, saya duduk sebelah. Saya cakap apa hal mak aku ni macam menangis kan? Lepas tu maksa punya sakit tu, dia siap gigit tuala, you know. Because sangat sakit, sakit contraction itu. Dan maksudnya macam mana boleh sampai terberanak dalam kereta tu, maksudnya ibu awak tu memang push lah. Sebab dia bila sakit ni memang kita tak boleh nak tahan. Memang kita akan nak keluarkan cepat je. So maksudnya tak sempat sampai hospital, memang dah terkeluar dan air ketuban dah pecah. Bila air ketuban dah pecah, basically bila air ketuban dah pecah, dia menunjukkan bahawa memang dah nak betul hujung-hujung nak terberanak. Okay, so that's why kalau selalunya perempuan memang dia akan dimasukkan ke hospital 2 ke 3 hari sebelum tarikh dia, the due date. Sebab time itu memang perempuan akan dah nak start rasa sakit. Dulu kita tak, dulu teknologi kan memang macam tu lah, susah sikit. Tapi sekarang ni memang perempuan kalau 2-3 hari ataupun seminggu lah sebelum tarikh dia, dia memang dah ambil cuti dan dia memang dah ready dah lah dalam ward dan hospital sebab kita nak prevent dia daripada terberanak dalam kereta dan sebagainya. Okay? Kalau kes dia terberanak tu memang dia tak tahan dan memang dia push terus lah. Okay? Untuk dia beranak. Dan actually post posisi, yang ni kita tak cerita lah, tapi posisi yang senang nak terbanak adalah macam nak terberak tu. You know, you berak cangkung kan. Itu adalah posisi yang terbaik nak terbanak. Dan sekarang ni orang kaya dia akan tak beranak lah kat hospital. Dia akan beranak dalam apa? Orang kaya? Kolam. Dalam kolam. Good job. Memang dia orang akan beranak dalam kolam. So dia akan ada kat kolam ni. Lepas tu ni mak dia lesen dari tepi lah. Ni kepala dia dari tepi. Memang dia akan menongging macam ni eh. Ni kaki dia. Ni tangan dia. Okay, wui, hebat juga aku lukis. Dia akan nongging macam ni eh, yang ni adalah kolam lah, water bath ni.
kolam ini memang ni lah, memang warm, okay, memang sangat kondusif untuk dia beranak. Ini adalah posisi yang paling sesuai nak beranak sebenarnya. Okay, dan posisi ini lagi kurang sakit. You don't ask me why eh. Memang lagi kurang sakit berbanding dengan posisi yang ni. Ni katil, lepas tu ni kaki perempuan dan ni tangan dia. Okay, yang posisi ini lagi sakit daripada yang this one. Tetapi this one, you nak beranak macam ni, you kena kahwin dengan datuk lah baru you dapat this time, this thing. Kalau yang kita mampu macam ni. Kalau yang macam ni pun macam ni je lah. Still juga akan keluar awak punya bayi daripada awak punya ni. Ha, keluar juga. Okay. Cuma yang ni dia akan keluar piut macam ni. Keluarlah bayi awak. Okay. So perempuan eh, kalau awak ada duit eh, this is my ni lah. If you have money, you kena tahu proses beranak ini adalah special. If you have extra money, you buat je lah yang ni. Sonok juga ni. Cuma saya tak boleh nak beranak. Kalau saya boleh beranak, saya akan buat yang ni. Sebab macam nak try kan. Yang this one akan lagi kurang sakit berbanding dengan posisi yang terlantar macam ini, yang macam ni. Okay? Tak sempat aku nak explain korang ni. Aduh. Macam-macam nak tanya kan? Tak apa, kita habis dulu. Okay, breastfeeding. Kemudian kita start dengan breastfeeding is essential post-event X ketika perempuan nak terberanak. Oxytocin also involved in this process. Namely, ada hormone involved in this and briefly explain its function. Okay, another hormone yang involved dalam proses breastfeeding adalah prolactin. Okay, prolactin ini dia akan stimulate mammary gland untuk menghasilkan susu. Okay, dekat breast perempuan itu yang menghasilkan susu adalah prolactin. Tetapi bila bayi itu sedut, kalau tak ada oksitosin, susu tak boleh release. Oksitosin ini promote susu release. Dia dua benda yang berbeza. Yang menghasilkan adalah prolactin. Tetapi untuk susu itu keluar daripada mother's punya nipple adalah oksitosin. Okay? How does suckling influence the hormonal regulation of these two hormones? Explain the effect on the milk production and release too. So basically ketika bayi itu menetik, bahasa adalah menetik, tak tahu this one menetik kot. Okay, bila baby itu menetik, what happen is that adanya suckling of the baby itu, ketika bayi itu menyonyot, okay, the breast nipples are stimulated. Breast itu memang akan stimulated. Jadi bila dia stimulated, okay, dia akan menyebabkan hypothalamus also stimulated. Bila bayi itu menyonyot, dalam otak ibu itu, hypothalamus automatic akan stimulated. Hypothalamus ni pula, dia akan stimulate posterior pituitary gland, menghasilkan more oxytocin. Dia akan hantarlah GnRH. Bukan GnRH. Dia akan release another hormone dekat posterior pituitary gland untuk menghasilkan oxytocin. Bila lagi banyak oxytocin, okay, so lagi banyaklah milk release, okay, lagi banyak susu yang akan dikeluarkan daripada ibu punya kantung susu. Tetapi kalau susu banyak keluar, susu juga kena banyak dihasilkan. Betul? Jadi hipotalamus juga akan suruh another pituitary gland, iaitu yang anterior pituitary gland, untuk menghasilkan lagi banyak prolactin. Bila lagi banyak prolactin, maka breast itu akan menghasilkan lagi banyak susulah. Prolactin akan promote more milk production. Now the breast of the female tadi akan menghasilkan lagi banyak susu. Jadi dengan adanya oksitosin pula, lagi senanglah susu nak keluar. Dua hormon ini memainkan peranan yang berbeza, tetapi both melibatkan dalam milk production and release. Make sure awak tengok yang this one yang ni. Penting untuk awak membezakan oksitosin dan juga prolactin. Prolactin menghasilkan susu, oksitosin keluarkan susu. Itu bahasa mudahnya lah. Okay. Prolactin menghasilkan susu, oksitosin mengeluarkan susu. That's why kalau perempuan itu pregnant, okay, ketika perempuan itu dah beranak, ni kalau you all nak tahulah perempuan punya breast, perempuan punya payudara itu memang lagi besar berbanding dengan dia tidak pregnant. Itu adalah normal. Sebabkan adanya this one lah, prolactin and oxytocin. Plus progesterone and estrogen. Itulah semua akan promote the size. Kalau let's say the size of the female breast itu adalah kecil sebelum mengandung, tetapi bila perempuan dah mengandung, memang the size of the breast itu memang bigger than the previous. Sebab dekat sini
ada nipples dan sini akan ada banyak epithelial tissue lah, memory gland tu. Kelenjar susu itu akan lagi banyak berbanding dengan tidak pregnant. Okay. The whole breast atau female breast itu sendiri memang akan larger lah. Payudara perempuan memang lagi besar ketika dia dah beranak sebab ada banyak more memory gland. Okay. Cuma saya nak cerita sikit. Alah, banyaknya aku nak cerita. Boleh tak apa ke saya cerita ni? Macam-macam saya cerita ni. Dia dah pastor, dia jadi boring. Bila bila breast itu makin larger, satu risiko dia adalah lagi banyak tisu. When the breast become larger means that ada lagi banyak tisu lah. The amount of tissue. Tissue ni adalah ni sel lah. Sel pun akan bertambah. Tetapi risiko dia adalah kanser payudara. Dengan peningkatan tisu ini, maka akan increase risk of cancer. Breast tissue. Tisu punya ni. Okay. Akan ada risk of cancer payudara. Sebabkan tisu ini akan adanya mitosis lah. Basically, bila ada enlargement of the breast, adanya mitosis. Bila ada banyak sel, okay, especially sel yang pelik-pelik, maka akan meningkatkan risk of cancer. Jadi that's why seorang perempuan itu memang dayaknya adalah syurga. Sebab nak membesarkan anak itu, memanglah dia punya breast itu besar. Tetapi dia juga akan increase kepada cancer lah. Okay, kalau dia ada masalah lain lah. Okay? Itu adalah dia sedikit yang I can share with you lah about cancer. Pun belajar cancer dulu. So tak apalah, tapi awak jangan fikir sangat pasal cancer ni. You don't have to think about it. Kadang-kadang sebabkan kita fikir sebab itu didatangkan. So you, kalau you nak beranak, you beranak saja. And then you just besarkan anak awak, okay? Susukan je anak awak, so you dapat je pahala. Okay? Oxytocin plays other critical role postpartum which influence the survival of the mother. What is this role? Oxytocin memainkan peranan yang penting postpartum. Partum itu beranak. Post means selepas beranak. Oxytocin memainkan peranan yang penting selepas beranak. Saja je saya letak perkataan ni. Selepas beranak which influence the survival of the mother. What is this role? Oxytocin memanglah dia akan promote milk release. Tetapi oksitosin punya main role memang akan promote uterine contraction. Apa yang berlaku adalah selepas beranak, keluar saja placenta, maksudnya saya lukis tadi, saya lukis balik. Keluar saja placenta, frisbee ni daripada mak tu. Bila bayi dah keluar, kita semua bayi, bayi dah keluar, tercabut saja placenta ini daripada mother. What happen is that dekat sini akan ada luka yang besar. Tercabut saja placenta, placenta tu dah lah mencengkam kat ibu punya rahim. Bila tercabut akan ada luka yang besar. Bila luka basically akan ada pendarahan. Bleeding. Bleeding yang teramat banyak. That's why ibu selepas beranak memanglah dia penat. Dan yang kedua dia penat sebab memang darah dia keluar. Bila darah dia keluar, ibu memang akan pucat lesi. That's why perempuan ni, banyak kali lah aku nak cakap, dia punya beranak tu memang layaknya syurga. Sebab dah lah beranak tu sendiri sakit. And then dah tercabut placenta ni berdarah pula. Pendarahan yang non-stop. Memang dia boleh mati. Okay? Jadi bleeding ini kena stop. Takkan doktor tak boleh nak ambil tisu, tekap Tak. Takkan boleh. Tak boleh. Apa yang berlaku, rahim ibu itu sendiri kena kecut. Bila rahim itu kecut, awak kena bayang sikit lah. Bila rahim ibu kecut, dia akan tutup balik macam ni. Ibaratnya awak ambil pisau Janganlah ambil pisau. Biasalah awak ambil pisau, kau ambil apa, awak cucuk tangan awak, berdarah kan? Bila berdarah, dia akan keluar tanpa henti. Cuba awak tutup, awak picit. Awak picit the kulit, awak tutupkan kulit itu, darah tak akan keluar. Ibaratnya sama juga macam awak tampal plaster, darah tak akan keluar. Awak tutup dia punya luka. Awak sendiri tengoklah awak terpotong pisau macam saya setiap hari, setiap minggu terpotong tangan ni. Bila ada cut, adanya luka, memang
untuk luka itu berhenti, kulit itu kena rapat, kulit yang terbuka itu kena rapatkan supaya darah itu tak keluar. Sama juga macam pendarahan dalam rahim ini. This ruangan, ruangan yang terbuka ini, yang terbuka itu tadi, dia kena kecut. Bila kecut, maksudnya sekarang this part of rahim bertemu dengan this part of rahim, dia akan menutup this one, so dia akan no more bleeding. Jadi inilah the role of oksitosin. Bila adanya uterus itu contract, dia akan tutup the pendarahan itu. Okay? Dia akan prevent excessive bleeding of the mother. That's why oksitosin itu memang kena. Pentingnya sesangat-sangat sebab dia akan promote uterus contraction, jadi dia akan tutup the bleeding. Jadi dia akan prevent excessive bleeding of the mother. Ataupun dia akan prevent loss of more blood from the mother. Kalau oksitosin itu tak ada, maka ibu itu boleh, pendarahan itu akan tetap berlaku. Bila darah keluar daripada ibu, ibu boleh mati disebabkan kekurangan darah. Okay? Pentingnya oksitosin ini ketika beranak dan selepas beranak. Nah, awak tengok soalan seterusnya. How does suckling by the newly born baby could save the mother? Bila adanya baby tadi, okay, apa yang berlaku adalah bila bayi awak keluar, doktor akan lap sikit-sikit je sebenarnya. Doktor akan lap sikit-sikit, doktor akan suruh, nah ibu sila susukan anak awak. Bila ibu susukan anak dia, again awak tengok, bila susukan, breast nipple are stimulated by suckling. Suckling tadi akan menyebabkan lagi banyak oksitosin dihasilkan. Memanglah oksitosin tadi dia akan promote banyak susu dikeluarkan. Tetapi oksitosin juga dia ada efek dekat rahim ibu. Apabila suckling tadi akan promote more release of oksitosin, oksitosin juga akan promote more uterine contraction. Bila rahim ibu mengecut, ada tak bleeding? Bleeding boleh stop ke? Hello? Boleh. Bleeding akan stop. Bila bleeding akan stop, maka ibu akan survive. That's why awak boleh menyelamatkan ibu awak. Bila awak keluar daripada ibu, bila awak keluar daripada rahim awak, daripada rahim ibu awak, kata je lah, ibu nak susu. Supaya awak selamatkan ibu awak. Memang taklah awak cakap macam tu. Kejut semua orang kan. Okay, awak menangis, doktor akan lelap sikit, memang awak akan menyusukan ibu awak. Awak akan menyusukan ibu awak. Ibu awak akan susukan awak, susuan itu sendiri akan boleh menyelamatkan ibu awak. Dengan apa? Dia akan prevent excessive bleeding ataupun hemorrhage. Nama scientific term dia adalah hemorrhage. Excessive bleeding could be further prevented. Okay, kita nak menghalang ibu itu daripada prevent daripada dia pendarahan lah. How does the level of progesterone? Soalan last kan, yang ni awak nak tengok-tengok lah, tak nak tengok pun tak apa. Kita tengok soalan E. Why does the level of progesterone drop significantly selepas beranak? How does this affect oxytocin level? Okay, kenapa level of progesterone menurun selepas beranak? Basically sebab apa? Placenta lah. Placenta itu di remove daripada mother. Bila placenta remove daripada mother, tak adalah sumber yang menghasilkan progesterone. Okay, placenta exits the mother pun boleh. Placenta is removed from the mother. Bila placenta tak ada, progesterone tak ada, maka tidak adalah sesuatu untuk menghalang oksitosin dihasilkan. So that's why pentingnya placenta itu dikeluarkan daripada mother supaya oksitosin tadi akan dihasilkan lagi banyak. Inhibition on oxytocin will be removed. Inhibition on oxytocin will be removed. Maka more oxytocin akan dihasilkan. Bila more oxytocin akan dihasilkan, more uterine contraction. Rahim akan mengecut. Bila rahim mengecut, ada tak bleeding? Bleeding boleh tak dihalang? Bleeding can be prevented. Bila bleeding can be prevented, maka mother akan survive. Pada masa yang sama, oxytocin release akan adanya milk release.
akan adanya susu akan dihasilkan. Milk akan will be released. Prolactin akan promote milk production lah. Oxytocin akan promote the the release of the the release of the milk. Okay. Yang this one FNG ni awak baca sendirilah. Yang ni tak ada dalam syllabus tapi saya nak awak fahami sendirilah. Yang penting saya cover yang dalam syllabus sahaja dulu, okay. Nanti tolong tengok jangan tak tengok. Sorry for you. Okay, any more question pasal beranak? Sebab lagi nak saya cerita pasal beranak apa eh? Sir. Sir. Yeah. Yes, saya. Kenapa some women dorang guna cesarean delivery? Kenapa some people are using cesarean? Iya. Yeah. Berbanding dengan beranak normal. Okay. Sekarang ni anak-anak orang kaya juga. Female lah. Ini berlaku juga. Ini masalah. Kenapa masalah? Is it what happens in female juga ya? Modern female diorang tak nak sakit. Diorang tak nak rasa sakit contraction itu. Because it's painful. It is painful. Okay, perempuan zaman sekarang dia tak nak rasa sakit itu. So, doktor memang akan doktor swasta dia akan offer cesarean. Another thing adalah awak kena faham. Okay, mereka yang dos in hospital swasta, awak nak beranak cesarean, awak rasa berapa ribu? RM10,000 eh. Ini adalah another thing untuk lelaki eh. Untuk bini awak, wife awak beranak, you have to prepare the money for the female. For the women to beranak. Because untuk beranak di hospital swasta, let's say, RM5,000 ke atas. RM10,000 memang mencecah RM10,000. Selaku doktor di hospital swasta, mestilah awak nak duit. Okay, mestilah awak nak duit. So, you boleh beranak secara normal ataupun you boleh beranak secara cesarean. Those modern female, those in KL especially, they don't tak nak rasa this contraction. So, they choose to be surgically. Untuk diorang choose to be buka rahim tu and keluarkan secara itu. You tak rasa the contraction. Tetapi, adakah ia normal? Tidak. It is not normal. Anything apa-apa yang bukan daripada badan awak dia tak normal. Macam sesendiri operation hari tu tak normal, memang ada side effect. Okay, sama juga macam cesarean ini awak hanya boleh berapa kali je cesarean, siapa tahu? Tak tahu eh. Okay, untuk tiga betul. Betul. Maksimum 3 saja awak boleh dibedah. Lepas 3 doktor tak, awak tak boleh pregnant dah. That's why at least satu orang, seorang perempuan memang akan sekali saja caesar. Okay, melainkan memang dia nak caesar, dia nak caesar. Masalahnya adalah dia tak normal. And bila dia tak normal, recovery dia lagi lagi lambat. Okay. Then once you caesar, once you open your punya rahim, dia dah tukar lah, it change the structure lah basically. And this is the thing yang perempuan yang cesarean kurang maklum lah. But for me as a lecturer, I know lah. Bila cesarean ni dia akan ada long term punya effect lah. Contohnya kadang-kadang you rasa gatal dekat dalam. Bukan dekat luar, kita rasa gatal dekat luar ni. Tetapi rasa gatal di dalam, you know, like itchiness inside because of your rahim are open. All the tissues are open. So dia jadi macam ni lah. And then dia for me is not normal. Tetapi because medical practice ni, dia tahu lah apa yang dia buat. And I cannot say much about it. So they chose to be seasoned berbanding dengan normal. Kalau you tanya sir akan, for someone who practice biology, I ask you to do the normal one lah. Tetapi untuk untuk hospital kerajaan, caesar ini dia depends on kadang-kadang sebelum bayi itu dikeluarkan, memang kita akan scan dulu baby. Kadang-kadang tali pusat tu
terbelit dekat leher ni. Dia terbelit dekat leher ni, kalau push terikat ni, memang bayi awak, bayi tu boleh lemas. Satu. Yang kedua, struktur bayi itu sendiri dalam perut, dalam perut, kepala bayi itu kena dekat bawah. Baru senang nak keluar daripada faraj perempuan tu macam ni, macam ni. Okay, memang keluarkan kepala dulu. The term is, the term untuk beranak tu kita panggil crowning. Masa perempuan tu dia buka dia punya cervix like this, once nampak kepala ni, ini kita panggil crowning eh. Normally memang macam ni, perempuan tu push keluar kepala, baru doktor akan seluk tangan. Bukan seluk tangan, untuk apa? Untuk support shoulder bayi tu, pusing dan tarik keluar. Memang doktor akan masukkan tangan dia, tarik keluar. Selain daripada ibu push lah. That's why kepala ni kena keluar dulu. Kalau kalau kepala tak keluar, apa yang doktor buat? Doktor akan vacuum. Ha. Doktor akan vacuum, masukkan vacuum. Bukan vacuum yang awak, vacuum habuk tu. Keluar otak awak. Pecah awak punya bayi ni. Tak. Vacuum tu slow sikit saja. Sebab kita nak tarik bayi tu keluar sikit. Dan barulah barulah ibu akan push. Selalunya siapa yang kena vacuum, kepala dia akan lonjong sikit. Saya tak tahu kenapa kepala saya lonjong sebenarnya. Diorang ingat saya kena vacuum tapi saya tak vacuum eh. Tapi basically memang akan vacuum sikit supaya dia tarik keluar. But kalau bayi tu memang kepala dia ke bawah. Kalau kepala bayi itu serong melentang macam ni. Kalau bayi itu melentang macam ni, macam mana nak beranak? Macam mana nak ikut birth canal? Tak boleh. Tak boleh. Orang dulu memang akan urut sikit-sikit. Tetapi untuk for the medical practice itu, takut urut-urut tu terbelit tali pusat. So that's why doktor akan terus okay kena caesar. Sebab kita tak nak risikokan ibu dan kita tak nak risikokan bayi. Satu. Another thing adalah kalau bayi tu ha menegak macam ni, kaki dekat bawah. Bila kaki dekat bawah, boleh je actually. Tak boleh, tak susah. Bila kaki dekat bawah, apa risiko dia? Senang, memanglah senang nak beranak kan? You push. You push ni keluarlah kaki kan? Let's say kaki keluar dulu. Ya, kaki keluar dulu. Tetapi bila kaki keluar, apa yang susah nak keluar? Bila kaki dah keluar, apa yang tersekat? Ni, tangan ni. Tangan. Bila bayi keluar, let's say you bayangkan air dah keluar ni, sampai dekat ibu punya birth canal dekat sini, tersekat dekat ke ketiak. What happen is that kalau bayi itu keluar juga, dia akan macam ni. Bila dia macam ni, bayi masih lembut dia punya tulang ni. Bayi akan patah tangan. Risiko. Kalau keluarkan tangan, you tarik macam ni, boleh tercabut eh. Ni, tercabut, boleh. Sebab bayi masih lembut eh, dia tercabut dia punya dislocate elbow dia dengan dia punya tulang. Pak, tak boleh. That's why kalau bayi itu kepala dia kat bawah, kita tarik, shoulder ini memang macam lembut saja, dia akan macam ni je lah, senang je lah dia nak keluar. Tetapi kalau kaki keluar, macam ni, memang boleh tercabut dan juga boleh ni lah, boleh patah dan sebagainya. Memang berisiko. So, apa yang kita boleh buat, memang doktor akan suruh caesar. Itu je lah. Tetapi memang long term untuk dia caesar ni pula susah sikit sebab bila you dah caesar nanti you sakit kemudian. That's the term. Untuk beranak normal, you sakit time itu. Bila you dah keluar, dia punya sakit itu mengatasi segala sakit, that perempuan memang akan terus tak sakit sangat. Sebab dah sakit sangat masa nak beranak tu. Tetapi caesar ni, you dah lah ditidurkan. Then doktor hanya perlu ambil scalpel tu, potong, cikit je. Tapi apa yang doktor buat, dia akan potong. Dia kobak eh. Awak tu tengok YouTube. Saya tengok dua-dua, yang beranak normal, yang beranak caesar. Sejujurnya, saya tengok yang normal tu, saya pengsan eh. Memang jujur lah. Saya macam pengpitam sekejap. So, I cannot. Tak terbayang. Tapi yang caesar tu, I can. Tengok dia ni, kita memang
kepak eh, kepak ibu punya ni. Dan kita selur ambil bayi tu, ambil keluar. Okay, lepas tu kita jahit. Adalah beberapa lapisan jahit. Ibu tak rasa. Tetapi ibu akan rasa selepas scissor itu memang sakit. You kena ambil painkiller dan sebagainya. Then ada risk of infection lagi, okay. Ada risiko dapat jangkitan dan sebagainya, okay, scissor. Tetapi bukanlah tidak baik. Tapi then awak kena faham. Sekarang ni kita modern teknologi, benda itu bolehlah disettlekan, eh. Ada bagi ubat dan sebagainya. Cuma in term of kesakitan itu, long term punya kesakitan berbanding dengan beranak yang normal, you beranak time tu, dah keluar, you sakit time tu, after you dah beranak, you okay je. In fact, eh, satu benda yang saya nak cerita, eh, ni I tak tahu lah lelaki ni tahu ke tidak ataupun you all tahu ke tak. Ketika nak beranak tu, perempuan punya birth tract tu, birth vagina tu, opening dia sikit je, kecil je. Macam mana you nak keluarkan, memang kecil. Macam mana you nak keluarkan kepala bayi tu yang besar? Apa yang doktor buat? Siapa tahu? Gunting. Ya, yeah, betul. Once perempuan dia terkangkang, sakit contraction tu, mas perempuan tu dah kaki dia macam ni kan, I nak tunjuk tapi I tengah kat masjid, tak boleh. Bila kaki dia macam ni, maksudnya sekarang, ni dia punya opening tu, apa yang doktor buat, doktor ambil gunting, ni, doktor gunting eh, doktor bukan gunting ke bawah, tak boleh gunting ke bawah sebab awak kena faham, perempuan punya birth canal ni ada, dia berada di tengah. Di atas tu adalah saluran kencing, yang di tengah adalah saluran beranak, yang di bawah tu adalah bontot dia, saluran anus dia. Doktor kena gunting. Kalau doktor tak gunting, apa berlaku? Bila kepala bayi itu keluar, koyak sampai ke bontot. Bontot tu koyak sekali dengan awak punya vagina. Itu risiko beranak, beranak normal. Layak tak perempuan tu syurga? Memang layak, eh. Macam-macam dia kena hadapi. Jadi doktor akan gunting macam mana? Doktor bukan gunting ke bawah. Kalau doktor gunting ke bawah, rabak awak punya laluan beranak dan juga bontot awak. Doktor akan gunting ke tepi. Pak, pak. Kerap, kerap, kerap. Ni ke tepi, eh. Pengorbanan seorang wanita punya nak beranak. Dan satu benda, awak jangan risau sakit ke gunting. Ketika awak nak meneran tu, dia punya sakit. Punya sakit sampai doktor gunting pun awak tak rasa pun sakit tu. Bayangkan sakit nak beranak tu macam mana. Awak boleh tanyalah. You ask any woman yang beranak normal, kalau doktor gunting, dia orang dengar je krek, krek, krek. Tapi rasa, tak rasa sakit pun. Sebab sakit nak beranak di situ tu lagi sakit mengatasi segalanya. Ibaratnya apa? For the Muslim, you all know, eh? Ibarat tulang yang dipatah-patahkan. Punya sakit. So bila ibu tu kena gunting, dia nak membesarkan ruangan bayi itu, punyalah tak rasa bila bayi tu keluar, senang. Bila bayi tu dah keluar, satu benda juga, sakitnya tu, dia punya lega sakit tu, doktor jahit tu pun tak rasa. Bila doktor jahit tu pun tak rasa. Hebatnya seorang perempuan. If I were a female, just because I was born a male, I'm so jealous of female, eh, because you are all sangat-sangat hebat, eh. That's why bila I belajar di production ni, saya bukan jadi feminist, tapi I jadi team women empowerment, eh. Knowing that all the thing that female have to face, that wow, memang hebat. It's macam tambah biar macam saya belajar lagi detail, kan. And I watch all the video and all, macam hebatnya perempuan ini mampu beranak. There's nothing greater than beranak. Sebab memang is beyond comprehensible. I tak rasa, so I tak tahu. Tapi I know that knowing all these things that I have learned, memang hebat lah. Memang speechless, tak boleh nak cakap apa. So if you ask me, memang beranak normal tu banyak cabarannya. Cuma dia lagi, I think better lah than the caesarean. Tetapi if the doctor ask you to caesar,
doktor memang akan tengok risk assessment, eh. Dia akan tengok bayi tu melentang ke, menegak ke, sesuai tak nak beranak secara normal. If you are able to beranak secara normal, then go for it. Okay? Jangan nak tayang anak caesar. Okay? If you are able to beranak secara normal, you go for it. Memang you akan macam, this is for experience kan, you go for it. Betul. Memang, this is your chance. This is your batch of a woman. You know, the beranak ni adalah lencana seorang wanita. You should go for it. Okay? I tak boleh nak beranak. Tapi if I can beranak, I would love to. Tapi sebab saya lelaki, memang tak boleh lah ceritanya kan. But go for it. Dan tetapi kalau doktor ask you to scissor, then scissor je lah. Sebab doktor akan tengok, okay, position of the baby. Tengok, terbelit tak? Apa ni? Terbelit tak? Tali leher pula. Apa ni? Tali pusat, you know? Okay tak? All the shoulder position semua. Okay? Kalau okay, then boleh beranak normal, then go normal. Kalau tak boleh, you kena scissor. Sebab rugilah. Tak boleh nak ni kan? Tak boleh nak beranak secara normal. Cuma one thing adalah bila dah beranak secara normal tu, bila dah beranak secara normal, perempuan punya saluran tu dah loose lah. Senang cerita dah loose and kena jahit dan sebagainya kan. Jadi that's why untuk first time beranak, ambil masa dalam 8 jam. 8 ke 10 jam. You bayangkan nak beranak tu, 8-10 jam tu sakit. 10 jam kesakitan. Tetapi once you dah beranak, the second child, the third child, dia dah kurang masa, jadi 5 ke 6 jam. Yang second child tu memang senang je nak beranak. Sebab first you dah, body you dah get used to it, and saluran itu sendiri dah loose lah, dah get used to it, that you senang saja nak beranak lah, berbanding dengan the first time. The first time tu memang akan dalam 8 jam ke 10 jam lah. Okay? Clear? Wow, gitu. Eh, dengar ke tidak? Penat aku bercerita pasal beranak. Solid copy, sah. Boleh eh, nanti untuk lelaki eh, tolonglah support wife awak ketika nak beranak eh. Sebab memang antara hidup dan mati ya mereka ini. Sediakan for the male eh. Sediakan tempat yang sesuai untuk bina awak nak beranak, and then sediakan makan minum dia. Sebab perempuan bila dah umur dia, bila dah third trimester dia dah tak larat. Memang tak larat, ibarat bawa bola tembikai, buah tembikai kan. Memang tak larat. Dan untuk female lah, sebelum saya habiskan lecture, untuk 3 bulan pertama, nanti your doktor akan beritahu lah, sila makan folic acid. Tulis F-O-L-I-C-A-C-I-D, folic acid. Sebab pada awal-awal itu, pentingnya folic acid tu adalah untuk pembesaran, untuk bayi awak punya brain development. Okay, memang memerlukan folic acid lah for the growth. And then second trimester, makan banyak protein. Okay, for the muscle of the baby. And third trimester, awak kena makan banyak makanan yang manis lah. Glucose. Sebab third trimester, as I said, bayi itu grow exponentially. Pembesaran bayi itu adalah sangat meningkat mendadak, dan ia memerlukan glucose. Sumber gula untuk the build all the muscle, all the things inside the baby. Dan actually satu benda yang this one education from me. Ketika third trimester, awak jangan terkejut kalau awak tiba-tiba gemuk. Tiba-tiba awak boom, besar. Breast awak semua akan membesar. Pada third trimester memang awak akan gempal sedikit. Gempal banyak pun boleh jadi. Dan lelaki, you tak ada hak nak cakap, kenapa awak gemuk ni third trimester? You cakap macam tu, I lempang you. If I know one of my students say that to her, to his wife, I lempang you. You tak boleh nak cakap apa. Kerana pada ketika itu, dalam perempuan apa dia makan, dia tak dapat dekat diri dia. Dia apa dia makan, semua bagi dekat bayi dia. Dia makan anything sugary, gula itu akan pergi dekat dia. Apa yang dia dapat? Dia dapat lemak. Bahasa mudahnya itu dia makan, gula tu diberi kepada baby, tetapi dia dapat lemak. Lemak itu menjadi sumber tenaga kepada perempuan itu ketika third trimester, sebab ibu itu menyerahkan, bukan menyerahkan, beralah, the term is beralah, the sugar
instead untuk dia, dia bagi dekat bayi dia. So dia guna another source of energy iaitu lemak. That's why perempuan masa third trimester memang dia besar. Sebab dia kena ada banyak fat storage untuk diri dia. Gula yang dia makan tu instead of dia pakai dia bagi anak dia. Pengorbanan seorang ibu. Badan dia besar sebabkan gula yang patut dia makan bagi anak dia. Kalau dia guna gula, dia tak ada lemak. Faham tak? Kalau if macam saya, kenapa saya boleh taklah kurus. Kenapa saya boleh slim fit macam ni? Sebab whatever I eat, the glucose that I eat, I gunakan instead of lemak. Lemak ada. Tapi I tak guna sangat lemak tu. So lemak tu akan metabolize lah. Tetapi untuk mother, gula tu dia tak guna tapi dia guna lemak. So that's why banyak ibu itu fat storage dia lagi banyak ketika third trimester. Memang ibu dia akan kembang ketika third trimester sebab gula tu dia bagi ke anak. Tak apalah nak, awak makanlah. Biarlah ibu gemuk. Asalkan awak grow. Okay? So lelaki my warning you have no right untuk kata awak ni gemuk lah, awak ni besar lah masa pregnant. Sebab memang Tuhan dah set perempuan itu macam tu. So you cannot say anything about it. If any of my students say that, once I have told you dia memang aku lempang kau. I lempang, I macam bengang. Why did you say that to your wife, sedangkan your wife bear your child 9 bulan. You jangan cik pasal. Okay? So I dah beritahu you this. So I let you know what you should eat. And I dah beritahu for the male, you jangan cakap macam tu kat wife you. Memang kalau wife tu boleh sumpah you, sumpah je. Tak boleh I cukup pantang benda ni, I cannot. Sebab there are lot of female, banyak yang perempuan itu hadapi untuk melahirkan zuriat bin sekian-sekian. Bin Hakim, bin Ahmad Nur Firdaus, bin Delvi, bin sekian-sekian Banyak yang perempuan itu hadapi. Just nak berbinkan awak, so you should understand that as a man and as a my student Sir Shazlan, the one that I have told you anything about the question, you cannot do that Apa yang kita buat, kita hargai wanita. Sebagai wanita, kita hargai diri sendiri. Dan kita wanita pun tolonglah berkomunikasi dengan husband Tolerate lah dengan husband. Kalau husband tak mampu nak sediakan tempat swasta, tak apalah, tempat yang biasa pun boleh. Okay, kita redha, okay. Tetapi husband pun kena cubalah. That's why sedikit last for the female if you are a working woman like me, no I'm not a woman, but if you are working like me, you boleh menabung untuk beranak tempat yang selesa Itu yang berlaku di KL the business women, all the business men, memang dia akan allocate certain, let's say 15,000 untuk dia beranak. Sebab dia nak beranak seselesa yang mungkin. Sebab beranak ni memang dia, it takes a lot of things lah, emotionally, physically and spiritually. So memang kalau you ada duit lebih, you nak beranak tempat yang selesa, go for it. Okay, memang go for it. Kalau you okay tempat, dengan doktor-doktor lain pun boleh je. Anything yang make you selesa asalkan you dapat deliver your child dengan normal lah. Okay? So kita habis dah dengan lecture, dengan topik chapter 9, dengan begitu banyak benda yang I share with you. For you in my class and for you as a student and for you as a human, kita nak preparekan awak untuk beranak, untuk